Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Suatu ibu ada nih. Saya akan bacakan saja dalam buku saya yang saya ada letak di Bos SMM, berharga RM10, boleh dapatkan insyaallah. Okey. Sajak ni saya nak 100,000 malam ni sebut dan ikut saya. Sajak yang bertajuk Memang Celaka. Datangnya dari hutan belantara membawa hukum rimba berbekal perut dan nafsu. Mereka berkuasa dan memerintah. Mereka itu zalim dengan rakyat. Mereka mempertahankan kezaliman yang mereka lakukan pada rakyat. Mereka mempergunakan kuasa untuk memijak rakyat. Mereka menipu harta rakyat. Rakyat bangkit di jalanan. Rakyat seru keadilan. Namun mereka terus menyiksa rakyat. Sememangnya mereka itu celaka, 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 celaka. Sang ibu mengemis di tepian jalan. Sang ayah berkeruh keringat memperjuangkan hak yang akan dirampas. Sang anak berteriak kelaparan mendahagakan hidangan akidah. Perwira berarak di jalanan sambil meletakkan kasih sayang pada cita negara. Sri Kandi semangat bersorak menjerit slogan kemerdekaan saksama. Rakyat terus didungukan, penindasan terus diutamakan. Mereka kuli-kuli bendahara berdiri sambil terkangkang riang. Mereka tidak hirau nasib rakyat. Mereka sesuka hati menindas. Sememangnya mereka itu celaka, celaka, celaka. Mereka rampas tanah hak milik rakyat. Mereka humban rakyat di ulu-ulu kemunduran. Mereka tidak mempedulikan nasib rakyat yang makin melarat dan merempat. Rakyat sudah mula membenci mereka. Rakyat sudah tidak percaya dengan janji-janji mereka. Rakyat makin menyampah dengan mereka. Tapi mereka merasakan diri mereka adalah Tuhan. Mereka terus merasakan diri mereka adalah Dewa. Sememangnya mereka itu marah. Rakyat terus marah. Mereka lupa bagaimana rakyat bangkit menjatuhkan kuasa bendahara maha kejam yang bernama Mahadul. Barangkali mereka juga lupa bagaimana kuasa rakyat bersatu menurunkan bendahara yang lelah bernama Pak Lelah. Mereka tidak pernah sedar akan kuasa rakyat yang semakin berkuasa. Mereka tidak pernah membesarkan rakyat. Mereka tidak pernah jamu menghabiskan harta titik peluh rakyat. Rakyat semakin hari semakin melihat mereka keji. Rakyat sudah merasa loya, tapi mereka terus menerus gila dan tamakkan kuasa. Sememangnya mereka itu sungguh-sungguh celaka, celaka, celaka. Takbir.